ketegangan global mencapai tahap baru apabila Rusia dan Indonesia secara terbuka menyatakan kesiapan mereka untuk menghadapi pasukan gabungan NATO dan Israel dalam konflik yang semakin memuncak di Gaza. Pada hari ini, pernyataan tersebut dikeluarkan oleh kedua negara setelah berbulan-bulan ketegangan dan pertempuran yang semakin sengit di wilayah tersebut. Sebuah krisis besar kini sedang melanda Timur Tengah, dengan potensi untuk merebak menjadi perang skala besar antara blok Barat yang dipimpin oleh Amerika Syarikat dan blok Timur yang dipimpin oleh Rusia. Rusia yang sebelumnya telah memberikan sokongan penuh kepada kelompok-kelompok anti-Israel dan pro-Palestin, kini mengambil langkah lebih tegas dengan mengerahkan lebih banyak pasukan dan sumber daya ke kawasan yang bergejolak ini. Menteri Pertahanan Rusia, Sergei Shoigu, dalam sebuah pernyataan resmi mengatakan, Rusia tidak akan mundur dalam menghadapi agresi Barat. Kami akan berdiri teguh bersama rakyat Palestina dan siap untuk membela hak mereka tanpa gentar di Gaza. Pasukan kami siap untuk melawan pasukan NATO Israel dalam apa jua bentuk, dalam pertempuran yang tak akan pernah mereka lupakan. Dengan penguatan sistem pertahanan udara S-400, Rusia tampaknya benar-benar siap untuk melibatkan diri dalam pertempuran sengit di Gaza. Pihak berkuasa Rusia juga dilaporkan telah mengerahkan sejumlah besar pasukan darat dan angkatan laut yang diposisikan di sekitar Laut Mediterania, dengan tujuan untuk menambah tekanan terhadap blok Barat dan Israel. Indonesia, sebagai negara dengan populasi Muslim terbesar dan salah satu penyokong kuat Palestina di peringkat antarabangsa, turut mengumumkan sokongan penuh kepada perjuangan Gaza. Presiden Indonesia, Prabowo Subianto, dalam kenyataan rasmi yang disampaikan kepada dunia, menegaskan, Indonesia tidak akan tinggal diam terhadap penindasan yang sedang berlaku di Gaza. Kami menegaskan bahwa kami siap berperang habis-habisan bersama sekutu kami untuk membela kemerdekaan Palestina. Kedaulatan dan hak hidup rakyat Palestina adalah perkara yang tak boleh diganggu-gugat. Indonesia telah mengerahkan sejumlah besar pasukan pertahanan, termasuk pasukan khusus dan unit medis, untuk bersiap di kawasan Asia Barat. Tindakan ini mengukuhkan lagi tekad Indonesia untuk memperjuangkan kemerdekaan Palestina melalui apa jua cara yang diperlukan, termasuk sokongan ketenteraan yang lebih besar jika diperlukan. Perang ini memasuki tahap kedua selepas serangan besar-besaran yang dilakukan oleh Israel ke atas Gaza yang turut disokong oleh pasukan NATO. Serangan ini menyebabkan beratus-ratus ribu orang terpaksa melarikan diri dan menyaksikan puluhan ribu kematian yang menyayat hati di kalangan warga awam. Walaupun dunia mengutuk kekejaman yang berlaku, pasukan Israel dengan sokongan penuh Amerika Syarikat dan sekutunya, NATO, terus melancarkan serangan besar-besaran ke atas infrastruktur Gaza. Di sisi lain, Rusia dan sekutunya menyifatkan tindakan Israel sebagai bentuk penindasan yang tidak dapat diterima. Dalam beberapa minggu kebelakangan ini, Rusia meningkatkan bantuan kepada pejuang-pejuang Palestina dengan memberikan sistem senjata canggih serta latihan ketenteraan intensif. Sementara itu, Indonesia juga dilaporkan meningkatkan tahap sokongan mereka dengan mengirimkan lebih banyak bantuan kemanusiaan dan berusaha membangun kekuatan tentera untuk melindungi kemanusiaan yang terancam. Sementara itu, pasukan NATO yang bergabung dengan Israel semakin memperluas wilayah operasi mereka di Gaza. Dalam satu sidang media, NATO mengumumkan penempatan lebih banyak pasukan ke kawasan tersebut sebagai langkah untuk memastikan kestabilan kawasan dan menahan kemarahan pasukan Rusia dan sekutunya. Namun langkah ini dilihat sebagai provokasi besar yang berpotensi mencetuskan Perang Dunia Ketiga. Rusia dan Indonesia menganggap bahwa langkah NATO ini adalah satu bentuk campur tangan yang sangat tidak berasas, terutamanya setelah berlakunya serangan balas terhadap warga awam di Gaza yang tidak berdosa. Kedua-dua negara menyatakan bahwa mereka bersedia untuk bertempur habis-habisan dalam mempertahankan kedaulatan dan hak-hak rakyat Palestina tanpa mengenal kompromi. Dengan ketegangan yang semakin meningkat, dunia kini menunggu reaksi lanjut dari negara-negara besar. Adakah pertempuran ini akan meluas lebih jauh? Atau adakah dunia akan mengambil langkah-langkah diplomatik untuk menghentikan keganasan yang semakin merebak? Banyak pihak melihat bahwa pertempuran yang berlangsung di Gaza kini bukan hanya sekadar isu wilayah, tetapi juga satu persaingan kuasa besar yang berpotensi menjerumuskan dunia ke dalam peperangan skala besar.
Kita kini berada di persimpangan jalan dan masa depan dunia bergantung kepada keputusan-keputusan yang akan diambil oleh negara-negara besar ini. Jika tidak dihentikan, Gaza mungkin akan menjadi medan pertempuran global yang akan menentukan arah masa depan peradaban manusia. Namun, serangan ini bukan sahaja mendapat kecaman hebat dari masyarakat antarabangsa, tetapi juga menimbulkan kemarahan yang mendalam di kalangan negara-negara yang menyokong Palestina. Rusia dan Indonesia menegaskan bahawa tindakan tersebut adalah bentuk penjajahan moden yang tidak boleh diterima oleh dunia. Di peringkat tempatan, kumpulan pejuang Palestin terus bangkit dengan semangat yang semakin membara, dilengkapi dengan senjata dan latihan dari sekutu-sekutunya. Seiring dengan perkembangan situasi, pasukan NATO yang terdiri daripada negara-negara barat yang dipimpin oleh Amerika Syarikat bersama-sama Israel semakin memperluas operasi mereka di Gaza. Mereka bertujuan untuk mengawal keseluruhan kawasan dan menghalang kemarahan pasukan Rusia serta sekutunya. NATO baru-baru ini mengumumkan bahawa mereka akan menambah lebih banyak pasukan darat dan udara untuk memperkukuhkan kawalan mereka atas Gaza. Langkah ini disifatkan sebagai provokasi besar yang boleh mengundang kemarahan negara-negara besar, terutamanya Rusia dan Indonesia. Pihak berkuasa Rusia memberikan amaran keras bahawa jika NATO melangkah lebih jauh, mereka akan mengambil tindakan ketenteraan yang lebih tegas. Dalam satu kenyataan rasmi, Kementerian Luar Negeri Rusia mengingatkan negara-negara barat bahawa Rusia tidak akan teragak-agak untuk mengerahkan kekuatan mereka dalam menentang sebarang bentuk campur tangan yang lebih besar. Sementara itu, Indonesia yang menjadi penyokong kuat pergerakan Palestin turut memberikan amaran serupa dengan menegaskan bahawa tindakan NATO boleh mengakibatkan pertumpahan darah yang lebih besar dan memicu potensi konflik global yang lebih luas. Sementara itu, komuniti antarabangsa terus mendesak agar segala usaha diplomatik dijalankan untuk menghentikan kekejaman yang berlaku di Gaza. Namun, dengan pasukan militer yang semakin dikerahkan dan ketegangan yang semakin memuncak, ada kebimbangan bahawa konflik ini mungkin merebak lebih jauh dan berpotensi menjadi pemicu kepada Perang Dunia Ketiga. Dunia kini berada di persimpangan jalan dan langkah-langkah yang diambil dalam beberapa minggu akan datang akan menentukan bukan hanya masa depan Gaza, tetapi juga kestabilan dunia dalam jangka panjang.